Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 97 hingga ayat 100 surah An-Nisa. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 97. Sesungguhnya orang-orang yang akan diterima oleh malaikat padahal mereka telah menganiaya diri mereka akan bertanya malaikat, dari hal apakah keadaan kamu? Mereka menjawab, adalah kami ini tertindas di bumi. Mereka berkata, bukankah bumi Allah itu lebar buat kamu berhijrah padanya? Maka mereka itu, tempat kembali mereka adalah Jahanam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Ayat 98. Kecuali orang-orang yang tertindas dari laki-laki dan perempuan-perempuan dan kanak-kanak yang tidak sanggup berdaya upaya dan mereka tidak mendapat suatu jalan pun. Ayat 99. Maka mereka itu, mudah-mudahan Allah akan memaafkan mereka, dan adalah Allah itu pemaaf lagi pengampun. Ayat 100. Dan barang siapa
yang berhijrah pada jalan Allah, nescaya dia akan bertemu di bumi ini tempat berlindung yang banyak dan kelapangan. Dan barang siapa yang keluar dari rumahnya berhijrah kepada Allah dan Rasulnya, kemudian dicapai dia oleh maut, maka sesungguhnya telah tersedia pahalanya atas Allah, dan adalah Allah itu pengampun lagi penyayang. Kemudian itu, sesudah menerangkan kelebihan darjat orang yang pergi berperang dari orang yang duduk, padahal halangan tidak ada, sekarang akan diceritakan lagi tentang orang yang tidak mahu berhijrah dari kampung halamannya, padahal mereka tidak bebas mengerjakan agama di kampung halaman itu, sedang mereka sanggup berhijrah. Kesanggupan hijrah padahal satu penganiayaan kepada diri sendiri. Maka berkatalah ayat selanjutnya, sesungguhnya orang-orang yang akan diterima oleh malaikat, pangkal ayat 97, iaitu sesudah mereka mati akan ditanyai oleh malaikat, padahal mereka telah menganiayai diri mereka, menganiayai diri mereka sebab tidak mahu turut hijrah, padahal perintah sudah datang dan mereka pun dapat. Kalau kamu mahu menganiayai diri kerana ketekanan batin hidup bersama musuh-musuh, akan bertanya malaikat itu, dari hal apakah keadaan kamu? Boleh diartikan bahawa ini sebagai pertanyaan pertama di dalam alam kubur oleh malaikat yang disebut dalam hadis-hadis yang sahih, diberi nama Munkar dan Nakir. Atau pada pertanyaan selanjutnya kelak, mereka ditanyai, mengapa keadaan kamu jadi begini? Mengapa catatan agama kamu kurang sempurna? Mengapa tidak bertemu dalam daftar orang-orang yang turut berjihad pada jalan Allah? Dan sebagainya. Mereka menjawab, adalah kami ini orang-orang yang tertindas di bumi. Kami tidak dapat berbuat apa-apa, tidak leluasa mengerjakan agama kami sebagai yang disampaikan oleh Rasulullah SAW. Kerana orang-orang yang berkuasa di negeri kami tidak memberikan peluang, sebab mereka adalah kafir. Malahan kami ditindas, tidak dapat bangun, sedang kami lemah. Jawapan mereka seperti itu dipertubikan lagi oleh malaikat itu dengan pertanyaan lain. Bukankah bumi Allah ini lebar buat kamu berhijrah padanya? Sudah demikian terang bahawa kamu ditindas di tempat itu dan agama kamu tidak boleh diamalkan, sebab yang berkuasa ialah orang-orang musyrik. Sedang kamu masih bisa berhijrah, mengapa kamu tidak hijrah? Jika sempit keadaanmu di tempat itu, bukankah bumi Allah lapang dan kamu bisa pergi ke tempat yang lebih lapang? Kalau di Mekah kamu ditindas, mengapa tidak lekas berangkat ke Madinah? Orang-orang yang lemah semangat itu tidaklah terlepas dari tanggungjawab, sebab mereka tertindas adalah dari salah mereka sendiri. Maka mereka itu, tempat kembali mereka adalah Jahanam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Hujung ayat 97. Mereka mengakui diri lemah atau tertindas, padahal mereka kuat. Keadaan mereka tidak berubah dengan beratus-ratus muhajirin yang lain yang meninggalkan rumah tangga dan harta benda di Makkah lalu pindah ke Madinah. Kekurangan mereka bukan kerana kelemahan diri, melainkan kerana kelemahan iman. Itu sebabnya maka mereka tidak terlepas dari tanggungjawab dan mereka tetap berdosa. Padahal ada pula orang lemah yang lain yang betul-betul lemah, kecuali orang-orang yang tertindas dari laki-laki dan perempuan dan kanak-kanak yang tidak sanggup berdaya upaya dan mereka tidak mendapat suatu jalan pun. Ayat 98. Maka ada juga orang-orang mukmin di Mekah itu yang tidak dapat pindah dan dimaklumi oleh Rasulullah SAW sebab-sebab maka mereka tidak dapat pindah itu.
Misalnya, kehidupan mereka sangat bergantung kepada induk semang, iaitu majikan yang masih musyrik, yang selalu mengincarkan mata pada gerak-geri mereka, dan hidup mereka sendiri sangat melarat. Anak banyak dan isteri pun lemah. Mereka bukan lemah hati, melainkan lemah keadaan. Kekeluargaan pun sangat mengikat mereka. Tetapi meskipun mereka lemah sangat, namun kebanyakan di antara mereka, laki-laki ataupun perempuan, banyak juga yang dengan berbagai macam jalan berusaha hendak hijrah. Misalnya, mula-mula mereka berelok-elok laku saja di hadapan orang yang mengawasi mereka, tidak mereka menampakkan keislaman mereka, sehingga dipercaya, dan soal-soal orang-orang yang disebut lemah itu menjadi perbincangan juga pada perdamaian Hudaibiyah. Sampai kaum musyrikin mengusulkan kalau ada orang Mekah menggabungkan diri ke Madinah sesudah perjalanan Hudaibiyah itu, hendaklah dikembalikan. Tetapi kalau ada orang Madinah pergi ke Mekah, orang Mekah tidak wajib mengembalikan mereka. Oleh kerana Rasulullah SAW tahu benar akan semangat iman umatnya, beliau sanggupi perjanjian itu. Akhirnya orang Quraisy sendirilah yang meminta agar perjanjian sefasal itu dicabut saja, sebab yang rugi ialah mereka, bukan Rasul dan bukan Islam. Dan sesudah perjanjian Hudaibiyah itu, ada pemuda Makkah yang menggabungkan diri ke Madinah, namanya Abu Bashir. Dia tidak tahan lagi akan penindasan kaum musyrikin di Makkah. Dia selalu menunggu peluang akan lari. Setelah kesempatan terbuka, dia pun keluarlah dari negeri itu. Melihat dia tidak ada lagi dalam negeri Makkah, kaum musyrikin mengutus orang ke Madinah pergi menjemputnya, berdasar kepada perjanjian yang telah diperbuat dengan Rasulullah SAW itu, bahawa kalau ada orang Mekah melindungkan diri ke Madinah, wajiblah Nabi mengembalikan. Rasulullah SAW pun teguh memegang janji itu, sehingga seketika Abu Bashir dijemput, Rasulullah menyuruhnya segera menyerahkan diri, lalu berangkat bersama-sama orang yang menjemputnya ke Mekah. Tetapi di tengah jalan, sedang kedua orang utusan yang menjemputnya tertidur, Abu Bashir bangun, lalu dibunuhnya yang seorang, dan yang seorang lagi ditawan dan diikatnya, lalu dibawanya tawanan itu kembali ke Madinah. Langsung dia melaporkan dirinya kepada Rasulullah SAW dan menyerahkan tawanannya itu kepada beliau. Dia berkata, perintah Rasulullah telah hamba laksanakan, dan hamba telah mengikut orang-orang ini pulang ke Mekah. Tetapi di tengah jalan, yang seorang hamba dibunuh, yang seorang lagi hamba tawan. Lalu dengan tawan ini hamba kembali kepada engkau, ya Rasulullah, sebab hamba tidak mau lagi kembali dari dalam suasana terang iman ke dalam gelap gulita jahiliah. Rasulullah SAW menyatakan dengan tegas bahawa beliau tidak mahu memungkiri perjanjian yang telah ditandatangani sendiri dengan kaum Quraisy. Kalau Abu Bakar tidak mahu pulang ke Mekah, itu adalah tanggungjawabnya sendiri. Namun dia tidak boleh tinggal di Madinah, sebab Nabi tidak mahu orang Quraisy akan menuduhnya memperlindungi pelarian dan memungkiri janji. Abu Bakar mesti keluar dari Madinah. Abu Bashir mesti keluar dari Madinah. Abu Bashir taat kepada keputusan Rasulullah. Dia pun berangkat meninggalkan Madinah dan tidak pulang ke Mekah. Dia pergi ke Rabiq, suatu desa kecil di tepi laut, di mana dia menghubungi pemuda-pemuda lain yang sepaham. Tidak berapa lama kemudian, tersusunlah suatu gerombolan kecil. Kerja mereka adalah mengadakan pencegatan kepada kafilah-kafilah perniagaan Quraisy yang akan pergi ke Syam atau kembali dari Syam. Mereka rompak kekayaan kafilah-kafilah itu sehingga lalu lintas perdagangan Quraisy tidak aman lagi. Akhirnya perutusan Quraisy sendirilah yang datang menghadapi Nabi SAW ke Madinah, memohon supaya fasal
perjanjian yang sebuah itu ditiadakan saja atau dibatalkan. Sebab yang rugi dari perjanjian itu bukanlah kaum muslimin, melainkan orang Quraisy sendiri. Setelah fasa perjanjian itu dibatalkan oleh kedua belah pihak, Rasulullah SAW mengutus beberapa orang ke Rabiq menemui Abu Bashir dan memberitahukan kepadanya bahawa dia sudah boleh pulang ke Madinah. Tetapi malang ketika utusan Rasulullah SAW itu datang, didapati Abu Bashir sedang menderita luka parah kerana satu pertempuran dengan kafilah-kafilah Quraisy. Utusan datang mendapatinya tengah terbaring menunggu ajalnya. Gembira wajahnya menerima berita itu dari para utusan. Akhirnya dia bertanya, "Marahkah Rasulullah kepadaku?" "Kalau beliau marah, nescaya kami tidak akan diutus kepadamu." "Jadi beliau tidak marah?" tanya Abu Bashir. "Beliau senang dan rida kepadamu dan berkirim salam." Tersenyum Abu Bashir menerima kabar itu dan tidak berapa saat kemudian dia pun mencapai syahidnya dan suatu senyum tersungging di bibirnya. Apabila kita tilik kejadian Abu Bashir ini dan kita hubungkan dengan kedua ayat yang tengah kita tafsirkan ini, ternyatalah Abu Bashir tidak segera pindah ke Madinah. Bukanlah kerana dia lemah hati, melainkan selama ini berdiam diri menunggu kesempatan. Selain dia, terdapatlah orang-orang lemah yang lain yang benar-benar lemah sehingga tidak dapat hijrah. Baik laki-laki atau perempuan-perempuan dan kanak-kanak mereka tidak dipersalahkan. Kerana Nabi tahu bahawa kelemahan itu bukanlah mereka bikin-bikin untuk mengelakkan diri hijrah jiwa yang mereka derita di tengah-tengah kaum musyrikin. Tidak kurang beratnya daripada penderitaan orang-orang yang benar-benar hijrah mengikut Nabi ke Madinah. Oleh sebab itu, lanjutan ayat memberikan maaf kepada mereka. Maka mereka itu, mudah-mudahan Allah akan memaafkan mereka dan adalah Allah itu pemaaf lagi penyayang. Ayat 99. Ayat ini telah memberikan isyarat bagi kita bahawasanya meskipun telah dimaklumi kelemahan mereka sehingga mereka tidak dapat hijrah, sikap mereka itu diberi izin adalah kerana memang tidak ada jalan lain lagi. Sebab itu maka dikatakan dalam ayat, mudah-mudahan diberikan maaf mereka atas kelemahan itu. Tandanya bahawa hijrah lebih baik. Dalam surah 48, surah Al-Fat, ayat 25, lebih jelaslah lagi bahawa orang-orang lemah yang tinggal di Mekah itu mendapat perhatian istimewa. Dalam ayat itu disyukuri sikap tenang dan disiplin umat muslimin yang mengikuti Nabi dalam perjanjian Hudaibiyah. Kalau mereka tidak disiplin, nescaya mereka serbu Mekah sebab mereka dihalangi naik haji. Kalau penyerbuan itu terjadi, tentu muslimin yang lemah dan sembunyi-sembunyi di Mekah itu akan turut menjadi kurban sia-sia, disangka musuh oleh kaum muslimin padahal mereka adalah teman, akan dicurigai oleh kaum Quraisy sendiri lalu dibunuh pula. Dan barang siapa yang berhijrah pada jalan Allah, nescaya dia akan bertemu di bumi ini tempat berlindung yang banyak dan kelapangan. Pangkal ayat 100. Manusia memang amat berat meninggalkan kampung halaman dan rumah tangga. Tarikan kampung halaman dan rumah tangga itu pun satu ujian jiwa manusia. Sedangkan ketika kita akan berangkat musafir ke mana-mana, lagi berat meninggalkan rumah. Betapa lagi kalau hendak ditinggalkan untuk selama-lamanya. Apatah lagi keadaan di tempat yang baru masih belum diketahui. Di sinilah iman mendapat ujian yang berat sekali. Ini sebabnya mukmin harus memilih manakah yang lebih dipentingkan. Contohnya teramat banyak. Syuaib adalah seorang pedagang miskin sampai menjadi orang kaya raya. Setelah Rasulullah SAW diutus membawa ajaran Islam, dia pun menjadi Muslim yang setia.
Dia memeluk Islam dengan tidak ragu-ragu sehingga akhirnya dia terhitung sebagai seorang sahabat Rasulullah yang terkemuka. Dan seketika Rasulullah SAW memerintah hijrah ke Madinah, Syuaib pun memutuskan turut pindah. Orang Quraisy lalu mencaci makinya, dituduh tidak mengenal jasa penduduk Mekah kepadanya. Setelah dia kaya raya, dia hendak pindah. Apa jawab Syuaib mendengar caci maki itu? Jangan sangkut pautkan di antara harta kekayaanku dengan imanku pada Tuhan. Aku harus pindah. Dan harta kekayaan itu kalian ambil semuanya untuk kalian. Asal kalian bebaskan daku berangkat meninggalkan negeri ini. Dan dia pun pergi hijrah dengan hati bulat. Di Madinah tidaklah dia mati kelaparan. Abdurrahman bin Auf bernasib demikian pula. Kaum keluarganya yang masih musyrik mencopot habis segala kekayaannya kerana dia akan ikut hijrah. Dia datang ke Madinah hanya membawa badan sebatang karah saja. Dahulu dia telah diperintah Nabi hijrah ke Habsyi dan itu telah dilaksanakannya. Kemudian dia pulang ke Mekah. Sesampai di Mekah, datang perintah hijrah pula ke Madinah. Itu pun ditaatinya pula. Habis harta bendanya licin tandas. Dari hijrah ke hijrah. Tetapi dia tidak peduli, dia berangkat juga ke Madinah. Sampai di Madinah, dia dipersaudarakan oleh Rasulullah dengan seorang mukmin Ansar, sebaya dia pula bernama Sa'ad bin Rabi'. Demikian kasih saudara angkatnya itu kepadanya hingga Sa'ad pernah berkata, "Isteriku ada berdua. Boleh engkau pilih satu mana yang engkau sukai. Aku akan ceraikan dia untukmu. Dan di Madinah itu aku termasuk orang mampu. Engkau boleh ambil separuh dari kekayaanku dan mulailah berdagang." Abdurrahman bin Auf menjawab, "Moga-moga Tuhan memberikan berkat untukmu, baik pada hartamu ataupun pada keluargamu. Tunjukkanlah saja kepadaku di mana pasar. Aku tahu apa yang akan aku kerjakan." Mulai dia masuk pasar, mulai dia berniaga, membeli dan menjual. Dalam sedikit waktu saja dia telah ada wang. Sebelum berapa lama berselang, dia pun datang ke dalam majlis Rasulullah SAW. Dia memakai pakaian serba baru dengan tersebar bau wangian, dan mukanya pun berseri-seri dan rambutnya disisir licin. Lalu Rasulullah SAW bertanya, "Lama tak muncul, ke mana engkau selama ini, Abdurrahman?" Dengan senyum simpul, Abdurrahman menjawab, "Telah ku mulai hidup baru di negeri yang bersinar gemilang ini, ya Rasulullah. Dan aku baru saja kahwin." "Kahwin?" tegur Rasulullah SAW dengan wajah ridanya. "Dengan apa engkau membayar maharmu?" "Dengan biji emas, ya Rasulullah," jawabnya dengan gembira. "Mudah-mudahan Allah melimpahkan berkatnya kepada engkau, ya Abdurrahman," ujar Rasulullah SAW pula. Dan kemudian tidak berapa lama dia terkenal sebagai salah seorang sahabat Rasulullah yang terkaya di seluruh Madinah. Seluruh muhajirin yang datang ke Madinah itu demikianlah halnya. Orang-orang yang dahulunya hidup siang malam dalam tekanan batin dari musuh-musuh sehingga sempit alam tempat tegak, orang-orang itulah yang kemudiannya yang menjadi pahlawan penegak Islam dan penyebarnya ke seluruh dunia ini, menjadi khalifah Rasulullah SAW, menjadi panglima perang, penakluk Mesir, Syam dan Iraq. Inilah nama-nama Abu Bakar dan Umar, Uthman, Ali. Ingatlah Khalid bin Walid, Sa'ad bin Abdul Waqqas, Amir bin As dan banyak lagi yang lain-lain. Mereka dan beribu-ribu sahabat yang lain mendapat perlindungan di muka bumi dan mendapat hidup yang lebih lapang. Janji Tuhan telah mereka terima penuh. Bersabda Tuhan selanjutnya, "Dan barang siapa yang keluar dari rumahnya berhijrah kepada Allah dan Rasulnya." Alangkah indahnya ungkapan ayat ini. Orang keluar dari dalam rumah tempat tinggalnya yang telah dialaminya bertahun-tahun dan didiaminya bertahun-tahun kerana dia telah hijrah
telah pindah. Ke mana dia pindah? Ialah kepada Allah dan Rasul. Meskipun tempat kediaman yang baru belum nampak, namun jiwa telah mendapat kediamannya yang tetap, iaitu Allah dan Rasul. Kemudian dicapai dia oleh maut. Rumah tangganya telah ditinggalkan sebab hatinya telah pindah kepada Allah dan Rasul. Meskipun tempat kediaman rumah entah gebuk reput, belum tentu, namun dia telah merasa tenteram sebab rumah itu telah ada dalam hatinya, iaitu Allah dan Rasul. Tiba-tiba sebelum sampai ke tempat kediaman yang baru, dia pun mati. Mati dalam perjalanan. Sesungguhnya telah tersedia pahalanya atas Allah. Inilah janji Tuhan untuk orang yang telah bulat menghijrahkan hatinya pada Tuhan. Rumah tangganya yang indah tak diingatkan lagi. Yang diingatnya hanyalah janjinya dengan Tuhan. Laksana Aisyah, isteri Fir'aun yang tersebut, kisahnya di akhir surat Al-Tahrim, surah 66. Kerana hatinya telah berhijrah kepada Allah, dia tidak merasa senang lagi dengan istana Fir'aun. Bahkan dia memohon kepada Tuhan agar dibikinkan sebuah rumah di syurga. Dan adalah Allah itu pengampun dan penyayang. Hujung ayat 100. Tuhan akan memberi ampun dosa dan kelalaian selama itu, sebab si muhajir telah menentukan sikap hidup yang baru. Dia telah menang atas dirinya sendiri, dan Tuhan Maha sayang kepadanya, sehingga dia akan selalu dituntun pada hidup yang lebih baik. Untuk menjadi cermin perbandingan tentang sebab turun ayat ini, kita salingkan beberapa riwayat. Diriwayatkan oleh Ibnu Hatim dan Abu Ya'la dengan isnad yang jayid dari Ibnu Abbas. Seorang sahabat bernama Dumrah bin Jundub ingin hijrah ke Madinah, sedang dia telah tua. Lalu dia berkata kepada anak-anaknya, "Gotong aku, bawa aku keluar dari bumi musyrik ini dan bawa aku kepada Rasulullah SAW." Dia digotong menuruti wasiatnya, tapi di tengah jalan dia mati sebelum sempat bertemu dengan Rasulullah SAW. Maka turunlah wahyu ini bahawa pahalanya telah disediakan di sisi Allah. Kedua, menurut riwayat Ibnu Abu Hatim juga diriwayatkan dari Sa'ad bin Jubair bahawa seorang sahabat Rasulullah SAW bernama Damurah Az-Zarki, matanya telah lama kurang melihat dan badannya lemah. Dia tinggal di Mekah. Maka turunlah ayat 99 tersebut di atas tadi, bahawasanya yang diberikan maaf tinggal di Mekah hanyalah orang-orang yang lemah, dari laki-laki dan perempuan atau kanak-kanak. Mendengar ayat itu, Damurah tua merasa keberatan dikatakan termasuk orang lemah. Mendengar ayat itu, Damurah yang tua merasakan keberatan dikatakan termasuk orang lemah. Dia berkata, "Saya seorang yang kaya raya dan saya cukup mempunyai daya upaya." Lalu dia pun bersiap hendak menuruti Nabi ke Madinah. Tetapi ternyata bahawa yang keras hanya semangat saja, kekuatan tak ada lagi. Baru saja sampai di Tanaim di luar kota Mekah, sampailah ajalnya. Dan ayat ini memberi janji bahawa Allah telah menyediakan pahala mulia untuknya. Ibnu Sa'ad meriwayatkan pula dalam kitabnya Al-Tabaqat dari Yazid bin Abdullah bin Qusaid bahawa seorang bernama Jundab bin Dumrah Al-Damri tinggal di Makkah. Ketika orang beriman berbondong pindah ke Madinah, dia sedang sakit. Lalu dia berkata kepada anak-anaknya, "Keluarkanlah aku sekarang juga dari Mekah ini. Mati aku rasakan diterkam, susah di sini." Lalu anak-anaknya bertanya, "Ke mana ayah hendak kami bawa?" Dia memberi isyarat dengan tangannya menunjuk kepada Madinah kerana ingin hijrah pula. Permintaannya dikabulkan oleh
anak-anaknya, tetapi sampai di kampung Bani Gufar, dia mati. Demikianlah kita nukilkan beberapa riwayat tentang sebab turunnya ayat yang berbagai jalan kisahnya, tetapi sama maksud isinya, yang menunjukkan betapa orang yang telah membulatkan niat hendak berhijrah daripada hidup syirik pada hidup tauhid, dan dibuktikan sekali dengan perbuatan, tetapi sayang mereka mati sebelum maksud terkabul. Ayat-ayat ini telah memberi kita pegangan teguh tentang nilai suatu niat dan mulianya suatu cita-cita. Yang penting bukan lagi diri kita, tetapi cita-cita kita. Bukankah di dalam suatu perjuangan bergelimpangan syuhada yang demikian, kalau seseorang masih mengingat harta benda dan rumah tangga ataupun dirinya sendiri, tidaklah akan maju langkah menuju cita-cita tadi. Harta benda, anak cucu dan diri sendiri jangan menjadi penghalang yang bagi tercapaikan cita-cita itu. Dan janganlah pula dihitung cita-cita dengan umur. Banyak cita-cita belum tercapai padahal kita sudah mati. Hijrah. Oleh sebab itu, menjadi perbincangan yang utama dalam kalangan ulama tentang hijrah itu. Dalam surah 8 Al-Anfal ayat 7 akan bertemu kelak betapa teguhnya Islam kerana tali yang berpilin tiga, iaitu iman, hijrah dan jihad. Kalau iman sudah tumbuh, harus sanggup hijrah, sebab Allah dan Rasul lebih penting daripada negeri tempat diam. Apa artinya negeri tempat diam itu kalau di sana tidak dapat menegakkan kehendak Allah dan Rasul? Dan kalau sudah sanggup hijrah ke tempat yang cocok, di sana sanggup menyusun kekuatan buat menumpas kembali kemungkaran itu. Dan itulah jihad. Sebab itu hijrah bukanlah lari, melainkan rentatan perjuangan. Dan hadis terkenal yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas, Nabi SAW bersabda, Bismillahirrahmanirrahim, tidak ada lagi hijrah sesudah penaklukan. Maksudnya ialah bahawa orang muhajirin hijrah dari Mekah ke Madinah, sebab waktu itu Mekah negeri orang kafir. Kemudian ke tahun ke-8 Mekah itu telah dapat ditaklukkan lagi, dan sekalian berhala telah dihancurkan. Sejak waktu itu tidak ada lagi artinya kalau masih ada orang Mekah berhijrah ke Madinah. Tetapi menilik inti sebab hijrah itu sewaktu-waktu akan tetapi menilik inti sebab hijrah itu sewaktu-waktu akan terjadi. Berkata ahli tafsir Jarullah Al-Zamaskuri, ayat itu menunjukkan bahawasanya apabila seseorang merasa tidak bebas lagi melakukan agamanya di negeri kediamannya sebagaimana yang telah diwajibkan oleh Tuhan kerana berbagai-bagai sebab, dan memang penghalang mengerjakan agama itu tidak terhitung banyaknya, dan dia pun mengetahui bahawa di negeri lain itu dia akan lebih bebas mengerjakan agama dan lebih tenteram beribadat, sudah wajiblah dia berhijrah. Imam Malik pun mengatakan dengan tegas bahawa pintu hijrah tidak pernah tertutup. Kalau sempit mengerjakan agama dan menegakkan keyakinan di suatu negeri dan ada kebebasan di tempat yang lain, bolehlah hijrah ke negeri lain itu. Menurut Al-Qasim bin Ibrahim, salah seorang ulama Ahlul Bait, apabila kefasikan telah berterang-terang di satu negeri sehingga tidak mungkin lagi melakukan amal ma'ruf, maka hijrah telah menjadi wajib. Di sini timbullah tiga pembahagian: Darul Islam, Darul Fiqh dan Darul Harb. Darul Islam ialah yang di sana telah berlaku hukum dan syariat Islam. Darul Fiqh ialah yang di negeri itu telah leluasa saja kemaksiatan, korupsi, kejahatan, dan hingga pemerintahan negeri itu sendiri pun tidak berwibawa lagi. Dan Darul Islam tadi tidak boleh dipindah. Tetapi dari negeri yang penuh fasik itu hendaklah segera pindah, kerana tidak dapat lagi mengerjakan amal ma'ruf nahi mungkar. Adapun Darul Harb
ialah negeri yang dan dalam berperang. Syed Rashid Rida dalam tafsir Al-Mana menerangkan bahawa hijrah itu disyaratkan kerana 3 sebab. Yang kedua, berhubungan dengan pribadi setiap Muslim, dan yang satu lagi berhubung dengan jamaah Muslimin. Adapun yang pertama ialah bahawa tidak boleh seorang Muslim berdiam di suatu negeri kalau di sana tertekan kemerdekaannya beragama atau kemerdekaan pribadi. Tiap-tiap orang Islam yang difitnah, iaitu dihalang-halangi pada agamanya atau dilarang mendirikan agama menurut keyakinannya, hendaklah dia berpindah ke negeri yang lain yang di sana ada kemerdekaannya beragama. Kalau dia tidak segera pindah, maka menetapnya di negeri itu adalah maksiat yang akan dituruti lagi oleh berbagai-bagai maksiat yang lain. Tetapi kalau kemerdekaan beragama ada di sana, walaupun negeri itu bukan negeri Islam, bolehlah dia tinggal di negeri itu. Kata Syed Rashid Rida, yang dimaksud dengan ujung ayat ini ialah boleh tinggal di negeri-negeri yang bukan Islam asal di sana ada kemerdekaan beragama, iaitu seumpama orang Islam tinggal di negeri Inggeris, sebab di sana ada jaminan kemerdekaan beragama. Yang kedua, kata beliau selanjutnya, ialah mempelajari agama dan memperdalamkan faham tentang syariat. Yang demikian itu hanya berlaku di zaman Nabi. Orang-orang Islam yang tinggal di tempat terpencil hendaklah berkumpul ke Madinah. Di zaman Nabi, beliau kirimkan guru-guru dan mubalik-mubalik untuk memberi petunjuk kepada yang belum tahu. Maka seorang yang telah masuk Islam tidak boleh berdiam di satu tempat yang di sana tidak ada guru atau ulama yang akan mengajarkan agama kepadanya, melainkan dia wajib hijrah mencari negeri yang ada guru. Ketiga ialah bersangkutan dengan jamaah kaum muslimin sendiri. Jamaah muslimin hendaklah mempunyai suatu kekuasaan atau pemerintahan yang kuat guna menyebarkan dakwah Islam dan menegakkan hukum-hukum dan undang-undangnya, dan untuk memeliharakan kesuciannya, mempertahankan daripada serbuan orang luar yang hendak merampas kemerdekaannya dan aniaya orang yang aniaya. Kalau pemerintahan itu lemah sehingga takut kalau diserbu musuh tiba-tiba, kerana lemahnya, wajiblah atas seluruh muslimin di mana saja mereka berada tegak membela kemerdekaan daulah Islamiah itu. Kalau pertahanan itu bergantung kepada hijrah, hendaklah ke sana. Wajiblah segera hijrah. Kalau tidak, nescaya leluasalah musuh-musuh Islam menyikat kemajuan Islam dan mematahkan kekuasaannya. Sebab yang ketiga macam ini bertemu semua sebelum Mekah ditaklukkan. Tetapi setelah Mekah ditakluk, kuatlah Islam dan kalahlah syirik di jazirah tanah Arab seluruhnya, dan manusia pun masuklah ke dalam agama Islam berduyun-duyun. Setelah itu, Nabi pun mengirim utusan-utusannya ke segala penjuru mengajarkan syariat dan peraturan Islam, sehingga Islam pun telah tersebar. Dengan sebab yang demikian, maka perintah yang mewajibkan hijrah tak ada lagi, kerana orang telah aman dari fitnah dan orang telah sanggup menegakkan agama. Dan hijrah yang wajib kerana hendak mencari guru agama yang ahli dengan sendirinya tidak begitu penting lagi. Dan hilang pula sebab yang mewajibkan hijrah kerana untuk membela jamaah muslimin dan kerana hendak memperkuatkan dari menyokongnya terhadap orang yang hendak memeranginya. Itulah sebabnya maka ada sabda Nabi bahawa setelah Mekah takluk, hijrah tidak ada lagi, tetapi yang ada terus ialah jihad dan niat. Dan kalau datang perintah berperang, hendaklah siap. Sabda Nabi itu diriwayatkan oleh Bukhari, Muslim dari Ibnu Abbas, dan seumpamanya itu pula dari Aisyah. Tidak ada lagi pertikaian pendapat alamat bahawa hijrah itu selalu diwajibkan, kerana bertemu salah satu sebab yang tiga itu. Sebagai juga diwajibkan pergi mufasir untuk berjihad apabila sebab-sebab itu telah bertemu. Dan salah satu sebab yang paling kuat untuk mewajibkan
mewajibkannya ialah apabila orang-orang kafir telah menyerang ke atas negeri-negeri orang Islam dan mulai hendak menguasainya. Demikian berkata Syed Rashid Rida. Dalam sejarah Islam lama dan moden, kerap kali terjadi hijrah besar-besaran setelah kaum muslimin kalah mempertahankan kedaulatannya di Andalusia dalam abad ke-15. Berjuta-juta kaum muslimin terpaksa hijrah ke Afrika Utara. Berjuta-juta pula yang hilang lalas tersangkut di negeri lain dan berjuta sisa yang tinggal di tanah Sepanyol sendiri dipaksa memeluk agama Nasrani. Di zaman moden kita ini, terkenalah hijrah kaum muslimin penduduk Turkistan kerana serbuan komunis Cina merebut kekuasaan. Dan yang terlebih hebat lagi ialah pengungsi Arab kerana berdirinya negeri Yahudi yang bernama Israel pada tanah air bangsa Arab yang direbut dengan paksaan dan senjata dengan mendapat pengakuan dari kerajaan-kerajaan barat Kristian. Hijrah yang paling dahsyat pula ialah berjuta kaum muslimin di daerah kekuasaan orang Hindu di Hindustan pindah ke wilayah Pakistan untuk turut membangun negara Islam yang baru, yang di sana mereka merasa lebih bebas menanamkan cita-cita hidup menurut sepanjang ajaran agama Islam. Di tanah air kita, Indonesia, nyaris saja akan terjadi hijrah besar-besaran itu kalau sekiranya jadi negeri ini jatuh ke bawah kekuasaan kaum komunis. Kalau tidak gagal perebutan kekuasaan mereka pada 30 September 1965. Agama membuka pintu hijrah jika kita merasa bahawa kemerdekaan melakukan agama di tanah tempat tinggal kita sendiri tidak ada lagi. Itu sebabnya maka Syekh Muhammad Abduh menyatakan pendapat sebagai yang disalinkan oleh Syed Rashid Rida di atas tadi. Orang Islam boleh tinggal di negeri Inggeris sendiri. Negeri orang kafir, Darul Kufar, asal saja di negeri itu ada kemerdekaan beragama. Memang bagi pribadi sendiri ada kebebasan melakukan agama, kebebasan sembahyang di rumah, kebebasan puasa dengan tidak usah diketahui orang jika kita tinggal di negeri orang kafir itu. Tetapi kalau kita di sana bukan membawa dakwah Islam, artinya kalau kita seorang Muslim yang bukan berkaliber besar, akan lebih besarlah bahayanya berhijrah ke negeri-negeri yang demikian. Orang-orang Islam yang tinggal di Eropah dan Amerika di zaman sekarang menghadapi suatu masalah atau problem baru, iaitu hilang merosotnya agama Islam pada anak-anak keturunan mereka sendiri. Sebab si ayah tidak sanggup mendidik dan menunjukkan kehidupan Islam terhadap anaknya dalam negeri-negeri lain yang seluruh suasananya ialah suasana Kristian. Sebab itu, apabila seorang Muslim merasa tertekan perasaannya di dalam negerinya sendiri, hanya jika hijrah ke Makkah lah barangkali yang lebih aman daripada jika dia berhijrah ke negeri-negeri Kristian. Sebab jika hidup di Makkah, anak cucu masih dapat terus-menerus jadi orang Islam. Lantaran itu, dalam suasana Islam zaman sekarang, hendak jerah dari satu negeri kerana tidak ada kekuasaan beragama haruslah melalui pertimbangan yang mendalam terlebih dahulu. Hijrah janganlah kerana semata-mata hendak menyelamatkan diri, melainkan ingatlah tujuan hidup menyelamatkan jalan Allah. Kalau perlu jalan hijrah, melainkan menyusun kekuatan apa yang ada dengan teman-teman yang sepaham guna memperjuangkan terus cita-cita Islam di tempat kediaman sendiri. Kerana kalau hendak mencari suatu negeri yang sunyi daripada kemaksiatan dalam dunia yang sebagai sekarang adalah suatu usaha yang amat sukar. Mungkin hijrah yang hanya ke akhirat. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwata illa billahil aliyyil azim.